Sampai tengah type dulu, sampai tengah type. Sean Mac. Hello. Hello. Oi, Bobos. Best one yet. Aku ada the best one Haji. Ni. Kasih. Kau imagine the fuck. The debut, the not bad kali apa sial. Dia bukan lay, dia baring. Fit maring. Mak si meripik je drop. Mak ai. Nasib baik dah bagus. Close scrap nama meripik dulu. Biu. Kau download
Oh, Wi-Fi, habis kau tengok. Tak ada orang dah jauh. Tak semua. Ada satu year dia sikit. Ada one year dia sikit. Eh, siapa eh? Should be ada, should be ada. Don't comment on that. Comment later. Aku boleh confident. Apa?